Untuk Microsoft Teams, kita ada feature screen sharing di mana kita boleh share screen dengan pelajar-pelajar, pensyarah semua. Untuk menggunakan feature tersebut, kita perlu menekan button 3 titik tu right, ataupun more. Dan bila tekan more tu, kita ada beberapa option. Tekan perlu share, dan di sini kita tekan share screen. Dan selepas kita dah share screen, kita boleh buka apa-apa app. Contohnya untuk menulis nota, kita boleh menggunakan Notability. So mungkin kat sini kelas dalam talian okay. Dan pasal di sini kita boleh menggunakan pensel ni. Dia macam whiteboard. Skrin ni akan boleh dilihat oleh user ataupun pelajar-pelajar sekalian ataupun pensyarah lain. Kita nak gunakan untuk mesyuarat pun boleh.